aromatic calming toner. Sangat banyak ekstrak buahan, tumbuhan dan juga bunga-bungaan dalam ni. Ha, tengok itu ingredient dia, dan dari atas ni sampai bawah ni ialah ekstrak tumbuhan. Banyak kata. Ini adalah sejenis toner yang kita gunakan selepas kita dah cuci muka, lepas kita dah scrub. Okey, benda pertama yang kita letak kat muka kita ialah toner. Toner ni bagi 3 efek utama, iaitu calming, okay, dia tenangkan kulit muka kita. Kedua, dia moisturize. Ketiga, dia bagi peeling effect. Peeling sebab dalam ni ada AHA dan juga ada BHA. Dalam 5 kandungan dia yang teratas sekali, ada 3 ingredient yang hydrating, okay. Ingredient kedua dia butylene glycol. Ketiga, glycerin. Keempat ialah hyaluronic acid, okay. 3 bahan yang sangat-sangat hydrating dalam 5 kandungan teratas dia. Dan untuk sebab tu saja abang sangat-sangat sukakan toner ni. Dalam ni ada citric acid, glycolic acid dan juga lactic acid, okay. 3 jenis AHA dalam toner ni. Dan dalam ni juga ada salicylic acid. Tapi salicylic acid ni ialah kandungan dia yang paling bawah sekali, dekat bawah sekali. Salicylic acid ialah BHA, yang sangat bagus untuk orang kulit berminyak sebab dia boleh bersihkan pori-pori kita. So salicylic acid ialah satu bahan yang sangat bagus untuk orang kulit berminyak. So toner tu macam ni, pak, gedabak besar dia macam ni. Toner ni 500ml, besar dia. Abang nak tunjuk macam mana beza dia. Ini 150ml. Biasanya toner datang dalam besar-besar macam ni lah, okay. 150ml, yang ni 100ml, okay. Macam ni je besar dia. Tapi Pattison toner ni 500ml. Abang dah pakai benda ni lebih daripada sebulan, tapi abang cuma pakai banyak macam tu saja. Abang tak tahu berapa lama abang boleh pakai benda ni. Itu pun abang pakai banyak sebab abang tahu abang ada besar. Lepas cuci muka, abang pakai toner ni kat muka, memang muka rasa sangat-sangat fresh. Dan body memang sangat-sangat menyenangkan hidup abang, okay. Especially lepas cuci muka, lepas penat satu hari, letak toner macam ni kat muka dengan bau macam tu, tumbuh-tumbuhan, bau bunga-bungaan macam tu, memang rasa sangat relax. Walaupun dalam ni ada AHA dan BHA, macam semua tahu kita tak boleh pakai AHA atau BHA hari-hari kan. Semuanya bergantung pada kulit masing-masing. Tapi AHA dan BHA dalam ni bagi abang tak terlalu tinggi. Kandungan dia sikit saja, abang boleh, untuk kulit muka abang, abang boleh pakai hari-hari. Abang gunakan ni sebagai toner harian, tak ada masalah. Dan ya, abang tak gunakan bahan AHA, BHA lain, dan abang tak guna scrub, abang tak ada masalah kat muka, tak ada keluar jerawat ke, tak ada pori-pori tersumbat ke, semuanya tak jadi. Bagi pendapat abang, memang dia jalankan tugas dia untuk buang sel-sel kulit mati kat kulit muka abang. Dan sebabkan kandungan, banyak kandungan herba dan tumbuhan dalam ni, bantu untuk tenangkan kulit muka, okay. Untuk orang-orang yang kulit sensitif kat luar tu, dia akan bantu tenangkan kemerahan kat muka korang, dan tenangkan mungkin masalah muka korang yang tengah meragam tu, okay. Dia bantu untuk moisturize muka kita dan juga bantu dalam anti penuaan. So overall abang sangat-sangat suka toner ni. Dan lagi pun botol dia besar macam ni, 500ml, harga dia cuma dalam RM110 saja. Bagi abang sangat-sangat berbaloi, sangat-sangat berpatutan, okay. Kalau beli ni abang rasa korang boleh pakai sampai 7-8 bulan macam tu. So sangat-sangat berbaloi. Itu dia 3 produk daripada Pattison yang abang dah cuba. Overall memang jenama yang sangat baik, okay. Tak ada bahan-bahan yang tak baik dalam produk-produk dia ni. Dan semua produk-produk ni berasaskan daripada bahan-bahan semula jadi, tumbuhan, bungaan, sayur-sayuran pun ada, okay. Ada kubis, okay. Dalam ada kubis, ada brokoli pun ada, okay. Selama abang pakai produk-produk ni pun, abang nampak kesan positif kat muka abang, tak ada yang negatif. Satu lagi jenama daripada Korea yang abang recommend pada korang kalau sana, sebab harga dia pun berpatutan, sangat masuk poket. So kalau korang berminat untuk cuba produk-produk ni,